Nusirde bana nana lila tin busuk aku lini femani. Wah. Kangen bayang tuh. Cuy. Nung deh. Hello. Sari, hello. Hello. Alex. Juno, kita tadi kagur paman aja. Asal tiba jora dah. Ang paman gelakan logi dol tunggu. Aku bu jora panji ba. Nai tu telan ni bagama. Dah aku tondi. Hari dak tu kisah. Ni yar kasih pelikin a. Tangan ni kan, anak anak saya pelikin a. Hanya dah hamba, hanya tu. Tama tak pun kaya je, bukan? Tama pun apa? Kemen tu. Tama sudah lah. Tama. Hei, Alexi. Sama. Kaham deh. Kamiya. Tan selai berikan kemana hanya. Kau tak kongkas bisi, bukan kata bok. Kau tak kongkas bisi. Kau tak kongkas bisi. Menderok kira rezeki agai. Menderok tak kira jagri. Nah, nasi dia bana, nana lila tin busuk, aku lini femani. Kesan cang, karena nak orang punya beli. Asal tak tidak. Ang femani tu, ekai cangka, nara mau tengok tengok buat time life cangka saya malai. Kamu bagi apa kita nak buat? Oh ya selesai sahaja. Hanya sahaja. Hanya sahaja. Hanya sahaja. Hanya sahaja. Anda tinggal hanya ni ada. Show ya show.
ไอ้ชันเตนุงพรังเด้อนะรังคือคือหนาร่ะนึ่งตั้มมื้อตะกี้มังน่ะไสจองน่ะรังคือรังคือเฮ็ดเนาะรังคือได้ตาบ่ไปทางไปแก่นอนรังน้ำมันนี่ถึงซาบ่นึ่งสิสินี่สินี่โวสินี่โวรังน่ะแกตายตัวตายรังดิเทมะกะตาบ่คือคือเรงกางไปเฮ็ดพรังนี่นายสินี่บ่ใส่มากะแกสมบ่น่ะไสโอ้ยน้องรังรอมันนี่สิตั้มมื้อนึงไสมันสิหาบ่เฮ็ดเนาะ Nata baru naja nadi ya? Iya. Eh bos, naik bota merang dia hein. Nungam si sini nu nungano, an mungka kali, kaler nu nu wasi pun kali, nungta man sini betak pano. Eh bukur nete wasi sung gam ke sungi cungu, gam ke sungi cungu. Anara kiri dah, yang rimi. Dur mute kau ngono yang rumi cipade. Yang ti pada yang ti. Hayako. Oh my god. Kali bai, tau tam khai nu sa. Nu wis thang ka bis bis butar dei. Dei. Wrong day! Nunca. Oh.